Untuk langkah pertama, masukkan tepung dan tambahkan sedikit garam. Kemudian masukkan bahan-bahan yang telah dihiris halus, iaitu bawang besar dan cili merah. Seterusnya, masukkan ikan bilis yang telah dicuci, gaul sebati. Masukkan 1 biji telur. Masukkan air, agak-agak je. Kalau terlalu cair, boleh tambahkan sedikit tepung. Kemudian panaskan minyak dan masukkan adunan tadi. Apabila dah bertukar warna, boleh terbalikkan. Kalau kedua-dua bahagian sudah masak sekata, dah boleh angkat. Selamat mencuba. Jangan lupa untuk komen, like, share dan subscribe Dapur Kecik.